Hello guys, hari ni kita orang nak buat clear slime. Okey, bahan-bahan yang korang perlu ialah okey, 2 gam, 1 pink, 1 blue. Saya warna pink, dia warna blue. Okey, bahan kedua Elianto nail remover versus strawberry. Okey. Dan akhir sekali slime activator ataupun borax. Okey, alat-alat yang korang perlukan ialah 2 bekas, 2 pengacau. Okey, so let's get started. Okey, pertama kita perlukan gam. Letak sampai habis je semua. Nak buat clear slime. Sekejap, saya pause dulu. Kita orang dah letak dah gam. Ni dia. Kita saya ni. Okay, so kita kacau. Kacau. Okay. Kedua, kita letakkan Elianto nail remover strawberry. Okay, kita orang dah letak. So, kita kacau. Wanginya. Wangi sangat. Rasa macam nak makan je kan? Ni jiran saya tau. Rumah dia kat sana, depan sana. Depan. Nama saya Yasmin. Dan nama saya Dania. Korang kan dah tahu sebab saya dah buat slime banyak dah. Dia SKBB 91, saya SKBB 81. Yes. Betul je ya. Whippy maksudnya lab persekutuan. Okey, akhir sekali kita letak slime activator. Okey, saya dah letak. So, kacau sampai jadi. Wow. Saya punya dah nak jadi. Apatah lagi dia tu macam apa tah. Okey, ni slime. Oh, stickinya. Kita orang tak ada baby oil. Baby oil dah habis dah. Sekejap. Nak letak lagi sikit. Sorry. And korang boleh follow Instagram saya Dania H2M. Dalam tu ada video slime, ada 3. Satu cloud slime, satu lagi blooming blueberry slime. Kita dah jadi betul. Saya nak Tada. Dia macam slime betul lah. Kita orang ada basikal. Kita orang. Tapi kita orang nak buat slime dulu baru main basikal. Tadi hujan, so kita tak dapat. Lepas tu Macam dah titis lah rasa. Dia hujan panas. Dia pergi rumah saya kan. Rasa kita orang keluar balik. Dah tak ada hujan. Rasa kita orang pergilah beli gam. Kedai je dekat je. Straight, belok kanan, belok kiri. Lepas tu sekali lagi dah sampai. Kawan, kita nak cakap kawan kita je. Okey, siapa yang kenal saya dekat SKB Belang 1, tolong subscribe, komen dengan like, share juga. Okey, itu je saya nak bagi saya nak cakap. And siapa kawan-kawan saya yang kenal saya di SKP91, korang boleh follow my IG dania.h2m and subscribe my channel Haizi. Okey, Haizi tu nama kita punya YouTube. Okey, ni dah jadi. So kita orang letak lagi sikit slime activator sebab oh my god, Sebab dia sticky lagi. saya sticky. Saya pun sticky juga. Alamak, terbanyak pula. Oh my gosh. Wow. Siapa kampung dengan saya yang saudara saya tu nampaklah, tengoklah kat video ni. Ish. Dekat Pahang ataupun Bentong ataupun Johor. Sebab gombak. Saudara saya. Mina.
saya. Siapa yang sepupu saya as saudara tu di Terengganu, Banting, Johor and Telemong. Atira dekat Rawang tu tolong subscribe ya sebelah ibu saya. Oh. Fakih yang dekat saya punya yang sebelah ayah saya tu tolong subscribe ya. Sebab dia pernah masuk video saya. So saya nak suruh dia subscribe sebab saya dah pernah sebab saya pernah subscribe dia punya video. Okey. Saya boleh melekat lagi lah. Saya tak tahu kenapa. Jadi Saya nak letak slide filter lagi sikit je. ini dia slime saya kejap ya. Slide. Terbanyak pula. Letak kat sini. Kena muka saya kata. Okey. Dah. Dia sticky Wow. sikit. Saya punya tak sticky. Ni rumah saya, bukan rumah dia. Tapi saya nak bawa balik tapi dia tak bagi. Yes, sebab tu duit saya. RM2 saya beli gam ni. Keraja duit dia. Takkanlah dia Abang dia handsome sangat. Rasa macam nak dia rasakan dia nak macam adik-beradik dengan saya. kita orang memang dah jadi adik-beradik angkat. Cuma mak kita orang tak tahu je. Adik-beradik angkat tu tipu. Kejap ya. Okay, don't forget to subscribe my channel. Hi, see. Okay, bye. Bye.